Taktik sindiket pengedaran dadah antarabangsa menyembunyikan heroin base dalam arca seni untuk mengaburi mata pihak berkuasa gagal. Ia selepas dadah bernilai 7.89 juta ringgit itu dirampas dalam serbuan di sebuah kondominium di Ibu Negara Jumaat lepas. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Kamarudin Maddin berkata, hasil perkongsian maklumat Biro Narkotik Hong Kong, pihaknya juga berjaya menahan 3 suspek termasuk 2 warga asing. Yang mana dadah-dadah ini akan dibungkus, dimasukkan dalam patung ini dan akan diadal melalui Korea Series. Semua dadah-dadah yang kita jumpa ini kebanyakannya kita dapat daripada patung-patung yang telah pun kita pecahkan, di mana dadah ini dimasukkan ke dalam patung-patung dan yang sebelah ini adalah dia punya mall, tempat dia punya itu untuk buat patung tersebut. Modus operandi sindiket adalah menjadikan premis kediaman sebagai tempat pembungkusan sebelum diedarkan untuk pasaran Hong Kong. Saringan ujian air kencing mendapati suspek wanita warga asing positif dadah, manakala suspek lelaki tempatan mempunyai 1 rekod jenayah. Kesemua suspek direman seminggu bermula 6 Januari lalu mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952.